Bilik TV KPM okay, Assalamualaikum dan selamat uh, pagi Baiklah untuk pada kali ini Cikgu akan menerangkan uh, salah satu tajuk di dalam buku teks terkata lima iaitu tajuk lima iaitu reka bentuk industri okay, Sebelum kita faham sebelum kita pergi lebih lanjut apa itu reka bentuk industri apa kata kalau kita fahami dulu dan hayati dulu apa itu standard pembelajaran reka bentuk industri okay, Standard pembelajaran Okey, standar pembelajaran kita pada hari ini adalah 5.1, pemahaman terhadap prospek kejayaan pereka bentuk industri. 5.2, eksplorasi dan aplikasi, pengetahuan dalam penghasilan model produk dan perincian mereka bentuk industri. Okey, di sini kita akan belajar dua saja standar pembelajaran dalam pereka bentuk industri dan di akhir pembelajaran nanti kita akan dapat murid akan dapat menyatakan prospek dan hala tujuh mereka bentuk industri iaitu apa yang akan berlaku jikalau murid lepas mempelajari reka bentuk industri dan juga menjelaskan konsep produk dalam reka bentuk industri dalam pelbagai dan pelbagai model produk okey di sini murid akan didedahkan apa yang terdapat dalam model dan konsep reka bentuk industri okey itu je mira Wow, baik. Tapi kan Cikgu, uh, Mirat <coughs> nak juga bertanya kepada Cikgu mengapa reka bentuk industri ini diperkenalkan di Malaysia? Okey, sebenarnya reka bentuk industri ini dah lama wujud pada zaman mm -hmm. batu lagi. Wow, ya yeah, Cikgu? Ya, betul. Lah, ha, sejak zaman Mesolotik, Paleolotik dan juga Nesolotik. Nas Sebab mm -hmm. pada waktu itu, manusia dah mula mencipta peralatan untuk kegunaan harian mereka. Contohnya macam peralatan untuk memasak, peralatan untuk uh, memburu. Mm -hmm. Jadi di situ terdapat evolusi dan juga terdapat uh, peredaran masa di mana Reka-reka ini sentiasa akan berubah mengikut zaman. Wow, begitu. Okey. Maksudnya cikgu, uh, reka bentuk industri ini dah lama dah sebenarnya ada di Malaysia betul. dan ada di sekeliling kita sebenarnya. Ya, betul Sama lah. ada kita sedar ataupun tak sedar ia merupakan sebuah revolusi. Okey baik cikgu, ayo kita teruskan dengan persepsi seni. Okey kita pergi ke persepsi seni. Okay? Uh -huh. okay, reka bentuk industri merupakan disiplin emu yang menggabungkan antara teknologi dan juga kreativiti dalam mencipta uh, suatu produk untuk tujuan utilitarian uh -huh. dan memudahkan kehidupan manusia. Okey, Mira, tahu tak apa itu maksud utilitarian? Hmm boleh cikgu terangkan? Okey, utilitarian ialah maksudnya sesuatu perkara yang memberi manfaat kepada manusia. okey. Ha, itu maksud utilitarian. Hmm. Mm okey. Okey, reka bentuk industri juga merangkumi reka bentuk barangan produk, perabot dan juga automotif. Okey, di sini Mira perlu tahu di dalam uh, di dalam reka bentuk industri ada tiga perkara. Ya. Satu adalah reka bentuk produk, reka bentuk uh, industri Eh, reka bentuk perabot dan juga reka bentuk automotif. Okey. Secara, secara tidak langsung, bidang ini berpotensi untuk menjana pendapatan dan mencipta peluang pekerjaan serta meningkatkan imej negara sebenarnya. Yeah. Okey, sebab apa? Sebabnya di dalam reka bentuk industri ini kita dapat banyak cabang. Di bawah reka bentuk industri ini ada banyak cabang yang boleh murid-murid pelajari di situ. Okey, kita pergi ke seterusnya iaitu prospek dan hala tuju reka bentuk industri. Okey, prospek dan hala tuju. Maksud di sini adalah di mana murid itu akan pergi selepas mempelajari reka bentuk industri. Okey, di situ di sini murid akan dapat murid akan lebih tahu ke mana hala tuju mereka selepas mempelajari uh, uh, reka bentuk industri ini. Okey, satu ialah di sini adalah menawarkan peluang kerjaya yang luas selari dengan dasar industri kreatif negara. Okey, di sini di mana uh, reka bentuk industri ini sentiasa uh, mendapat uh, perhatian ramai dan juga sentiasa menjadi uh, apa ni uh, rebutan majikan-majikan untuk menjadikan uh, bidang reka bentuk industri ini adalah salah satu uh, yang sangat bagus eh di mana kita uh, uh, seseorang murid yang dapat mempelajari kebentuk bentuk industri ini boleh mengembangkan dia punya activity mereka untuk me untuk menghasilkan produk-produk yang lebih bermutu. Mm -hmm. Okey satu uh, rakumat penghasilan produk ini daripada yang paling asas hingga kepada produk berteknologi tinggi. Okey maksud di sini adalah apa ni uh, produk ini yang paling asas. Paling asas adalah sekecil kecil produk hinggalah sebesar-besar produk. Contohnya pasal -pasal yang sebesar-besar produk adalah yang berkaitan dengan teknologi yang tinggi. Contohnya untuk uh, untuk bidang perubatan dan juga untuk bidang perindustrian. Ha, dua bidang ini merupakan uh, produk yang berteknologi tinggi. Okay, satu adalah reka bentuk industri berkembang mengikut perkembangan pasaran dan kehendak pengguna. Okay, di sini, uh, murid eh, murid sentiasa uh, berpikiran kreatif di mana mereka selalu akan menghasilkan idea-idea yang baru untuk menghasilkan produk yang terkini. ...sejajar dengan perkembangan teknologi dan juga peredaran masa terkini. Okey, seterusnya kita pergi ke reka bentuk produk. Okey, reka bentuk produk. Apa yang murid perlu tahu? Apa itu reka bentuk produk? Okey, reka bentuk produk adalah menentukan objektif reka bentuk produk. Di sini murid ataupun reka bentuk industri itu perlu tahu apa objektif mereka untuk menghasilkan sesuatu produk itu. Contohnya mereka hendak menghasilkan periuk nasi. Mereka perlu tahu apa yang yang paling terkini tentang periuk nasi dan juga uh, kita ambil uh, telefon bimbit kita murid perlu tahu apa, apa ni pereka perlu tahu apa yang yang terkini model terkini dan juga teknologi terkini untuk uh, telefon bimbit itu okey mengetahui maklumat tentang produk sedia ada seperti aspek sejarah evolusi dan persaingan pas pasaran uh, di sini murid uh, murid ataupun pereka bentuk uh, industri ini perlu tahulah persaingan mereka apa apa ni sejarah apa ni produk mereka tu perlu tahulah dan juga mempunyai okey selain itu pereka bentuk pereka uh, bentuk industri perlulah mempunyai pengetahuan dan kemahiran dalam lukisan 2D, 3D dan perisian komputer seperti Computer Aided Design, CAD, AutoCAD, Autodesk, Inventor, NX, KD Max dan juga 3D Rendering. Okey, di sini murid-murid uh, tak perlu risau dan khuatirlah sebab mereka akan belajar, mereka akan explore uh, perisian-perisian uh, komputer ini. Sebab itulah saya cakap tadi, masa mula awal-awal tadi saya cakap, uh, reka bentuk industri ini berkaitan dengan teknologi dan juga kreativiti. Okey merancang keedah dan susun atau proses penghasilan produk dari awal hingga akhir. Okey, di sini murid perlu tahu lah ataupun pereka bentuk industri itu perlu tahu daripada awalan hingga akhir, daripada produk itu dihasilkan sampailah produk itu terhasil. Okey? Itu uh, adalah uh, prospek kerjaya reka bentuk produk. Okey, kita pergi ke okey, kita tengok contoh. Okey, kalau Mira tengok di depan uh, meja Mira tu. Ya. Yeah. Di situ ada tiga uh, kita panggil tiga peredaran masa ataupun zaman. Mm -mm uh, ayam baju eh. Okey, kalau kita tengok ayam uh, Mira pegang tadi tu. Okey. Okey, itu zaman bila kalau Mira agak-agak tu? -agak? Wah, ini zaman dulu-dulu ni, cikgu. Ah, ha, zaman dulu, zaman oh, nenek kita kan. Di rumah okay. nenek saya ada. Itu uh, adalah ayam yang menggunakan arang eh. -hmm. Ah, uh -uh. ha, kita letak arang dalam tu, lepas tu barulah kita boleh gosok baju. Ya. Yeah. Okey, yang okay. nombor dua tu? Yang nombor dua ini pun yang tu. Yang ini a uh, kerap dan saya yakin kat rumah semua orang pastinya ada juga. ah, situ uh, betul uh, Mila cakap tu tapi mm -hmm. di situ apa kekurangan di situ? Kalau kita macam nak pergi ke satu tempat ke satu tempat apa yang menjadi bebanan kepada kita tentang uh, saya itu? Mm, mungkin berat dia cikgu. Aa, betul. Mm -hmm. Dan juga Dan juga kalau mereka kata dia kena Charge. Ah betul. Okey di situ mesti kita ada. Inilah. Ah kita betul kalau kita, betul betul mm -hmm. kalau kita tengok situ kan di situ kita ni kalau yang jenis suka berjalan mm -hmm. uh, menjadi bebanan adalah berat dan juga uh, terlalu besar. Ah yeah. uh, so di situ pereka-pereka bentuk industri dah mula mencipta eh mencipta iron dan mm -hmm. mencipta estetika untuk uh, untuk uh, mengurangkan beban pengguna. Uh, untuk membawa uh, saya tak tahu okey yang yang nombor tiga tu okay. itu adalah yang terkini ya yeah, betul uh, yang terkini maksudnya dia mudah alih mm -mm. mudah alih dan mudah dibawa mm -hmm. uh, di situ kita boleh bawa lah letak dalam beg pun dia terlalu kecil dan juga kita boleh boleh bawa ke mana-mana lah. betul uh, itu maksudnya uh, tujuan dan juga pereka uh, bentuk industri itu perlu diwujudkan maksudnya kita, kita sentiasa uh, kita sentiasa mencari masalah mencari permasalahan dan juga menyelesaikan masalah itu mm -hmm. uh, okey baik Okey, kalau kita tengok gambar ni, kalau kita tengok pada slide ni, kita tengok pada zaman dulu kaedah kaedah tradisional kita guna masak kita guna periuk. Kita guna kayu api. Sekarang kita dah guna yang terkini, kita guna dapur elektrik dan juga periuk uh, masak. Dan juga boleh dibawa ke mana-mana saja. Mm -hmm. Mudah. Kita tak perlu cari kayu api dah untuk menghidupkan api. Betul. Okey, dulu tadi macam kita buat tadi tu yang memula tadi kita guna penyapu lidi, yang biasa mm -hmm. sapu guna lidi tu kan. Yeah. Ah kan jadi macam jadi sakit pinggang, susah kan. Sekarang ni kita gunakan pembersih vacuum saja. Ya. Yeah ah ha, kita tekan je pembersih vakum tu akan membersih lantai tu dengan sendiri mm -hmm. ha. lebih mudah saya lebih mudah kuih, betul ya? ah mm -hmm. okey kita pergi ke reka bentuk perabot okey reka bentuk perabot ni kalau Mira tahu ia berkaitan dengan perabotlah Contohnya macam almari, TV, kabinet itu berkaitan dengan perabot. Okey, apa yang murid atau pereka bentuk industri tahu perlu tahu tentang uh, prospek kerjaya dia? Okey, satu adalah mengetahui dan meliti konsep pereka bentuk perabot. Okey, di sini pereka bentuk uh, perabot ini perlulah sentiasa, sentiasa mencari idea-idea dan juga uh, reka-rekaan terbaru mm -hmm. yang terkini untuk uh, menghasilkan ada punya produk dia. Okey, lepas tu memastikan penghasilan perabot memenuhi cita rasa pengguna dan juga boleh dipasarkan. Ha, yang paling penting sekali boleh dipasarkan. Kalau kita buat produk, kalau tak dapat dipasarkan pun tak tak guna juga. Okey, di sini kita perlu tahulah kehendak pengguna tu macam mana, cita rasa pengguna tu uh, macam mana eh. Okey, satu lagi menitik beratkan aspek keselamatan. Okey, di sini pun penting juga eh aspek keselamatan. Yang ketiga, uh, yang keempat adalah mengetahui teknologi perabot terkini. Okey, yang ini kalau kita tengok perabot terkini tu kita akan secara tahu daripada zaman vintage, zaman Contemporary dan juga zaman moden dan juga zaman ultra mm -hmm. moden. Mm -hmm. Okey, zaman-zaman ni murid-murid uh, uh, dah belajar pada buku teks yang tingkatan uh, sebelum tu. Yeah. Okey, kita pergi ke. Okey, kalau tengok contoh. Okey, ini adalah contoh uh, bidang kerjaya uh, perak bentuk perabot eh. Okey, di mana uh, perak bentuk perabot ini perlulah tahu dan juga perlulah design. perlu uh, mereka design-design terkini eh untuk perabot mereka dan juga kalau kita tengok contoh eh. Okey, ini adalah tiga contoh uh, model produk yang dihasilkan. Okey, model uh, tradisional ataupun klasik, uh, modern dan juga ultra modern. Okey, berbeza eh modern dan juga ultra modern. <tuh> Okey, kita pergi ke mereka bentuk automotif. Okey, kalau Mira nak tahu, apa yang berkaitan ataupun apa yang ber, ber, bersangkut paut dengan automotif adalah berkaitan dengan kenderaan. Mm -mm. Tak kisahlah daripada kenderaan itu, daripada sekecil kecil kenderaan hinggalah sebesar-besar kenderaan daripada basikal sampailah ke kapal terbang. Mm -mm. Itu adalah berkaitan dengan automotif. Okey. Membangunkan model prototaip kenderaan untuk pertontonan fizikal. Okey, di sini mereka mereka bentuk automotif ni perlulah menghasilkan prototaip. Prototaip itu adalah satu bentuk uh, di mana model yang dihasilkan untuk menarik perhatian uh, pengguna dan juga pembeli eh di sini kita panggil um, contoh kenderaan contoh uh, menghasilkan prototaip kenderaan bertujuan untuk pengujian dan promosi pemasaran sebelum pengeluaran secara besar-besaran okey ini yang saya cakap tadilah kita perlukan ada kenderaan contoh so di situ kita nampak uh, apa ni pelanggan-pelanggan ataupun uh, kita punya pembeli tu nak tengok kekukuhan kenderaan tu Okay, lepas tu mengetahui tentang teknologi, teknologi automotif okey yakni uh, macam biasalah kita kena kita sentiasa nak yang terbaru kan contoh-contoh kita terbaru okey waktu mm -hmm. mempunyai pelan untuk menghasilkan produk automotif pada masa akan datang uh, dulu pernah dengar tak kita apa ni kenderaan boleh terbang. Ya, pernah cikgu. Uh, ada tak kenderaan boleh terbang sekarang ni? Uh, ada sedang uh, kita punya pereka industri sedang get. Ha uh, betul. Laksanakan. Okay. Sekarang uh -huh. ini ni pereka-pereka bentuk apa ni uh, automotif ni tengah bergiat eh, tengah menghasilkan uh, untuk menghasilkan kereta yang boleh yeah. terbang insya-Allah kalau ada lah kalau boleh. Mm uh -huh. uh, itu adalah maksud uh, ataupun uh, bidang-bidang prospek yang perlu pereka bentuk automotif lakukan. Okey. Okey, tengok, tengok contoh. Tengok contoh eh ini adalah contoh berkaitan dengan uh, automotif. Yang berkaitan dengan kenderaan kita panggil automotif eh. Kita tengok jet pejuang, uh, bot dan juga uh, apa ni uh, kereta api. Kita tengok sekarang kan kereta api pun yang yang terbaru pun je, kan yang boleh laju, mm. yang boleh apa ni yang tak perlu pemandu bawa. Kita boleh yang apa ni elektrik bawa. Mm -mm. Uh, itu maksudnya yang kita yang yang yang, yang giat dilakukan. Ya. Yeah. TV KPM